Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdi bihi wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Amma ba'd. Yang berusaha Tuan Haji Ahmad Nazri Muhammad Yusuf selaku penerbit rancangan tafsir Al-Quran dan seterusnya. Sidang pendengar yang dirahmati Allah, alhamdulillah. Pertamanya marilah kita bersama-sama merafakkan setinggi kesyukuran kehadrat Allah Subhanahu Wa Taala di atas segala nikmat kurniaan dan rezekinya yang tidak ternilai. Selawat dan salam ke atas junjungan besar Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ahli keluarga, baginda dan para sahabatnya yang tercinta. Tuan-tuan, puan-puan, para pendengar yang dimuliakan. Bersama saya Profesor Dr. Muhammad Najib bin Abdul Kadir, Pusat Kajian Al-Quran dan As-Sunnah, Fakulti Pengajian Islam Universiti Kebangsaan Malaysia. Pada hari ini kita akan menyambung kembali rancangan tafsir Al-Quran bagi siri ke-17. InsyaAllah pada kali ini kita akan membincangkan mengenai pentafsiran ayat ke-24 surah Yusuf. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. وَلَقَدْ هَمَّتْ بِهِ وَهَمَّ بِهَا لَوْلَا أَن رَأَى بُرْهَانَ رَبِّهِ كَذَلِكَ لِنَصْرِفَ عَنْهُ السُّوءَ وَالْفَحْشَاءَ إِنَّهُ مِنْ عِبَادِنَا الْمُخْلَصِينَ. Dan sebenarnya perempuan itu telah berkeinginan sangat kepadanya. Dan Yusuf pula mungkin timbul keinginannya kepada perempuan itu. Kalaulah ia tidak menyedari kenyataan Tuhannya tentang kejinya perbuatan zina itu, demikianlah takdir kami untuk menjauhkan dari Yusuf perkara yang tidak baik dan perbuatan yang keji. Kerana sesungguhnya ia dari hamba-hamba kami yang dibersihkan dari segala dosa. Sidang pendengar yang dirahmati Allah, Profesor Dr. Muhammad Quraish Shihab melalui kitabnya Tafsir Al-Misbah mentafsirkan ayat ke-24 surah Yusuf dengan menukilkan pandangan Al-Qurtubi dan Rashid Rida bahawa tekad wanita yang disebut di sini bukan untuk melakukan perbuatan keji, tetapi untuk membalas dendam setelah menyedari keengganan Yusuf memenuhi keinginannya. Dia telah bermaksud memukul dan mencederakan Yusuf AS yang telah menghinanya sebagai tuannya dan pemilik istana. Di sisi lain, Yusuf juga bermaksud membela diri dan mempertahankan diri dari dan memukulnya. Pendapat ini boleh jadi lahir dari keengganan penganutnya melukiskan suatu perbuatan yang dapat dinilai buruk kepada seorang Nabi. Namun tidak ada indikator dalam konteks ayat ini yang menyokong pendapat ini. Di sisi lain, kita dapat katakan bahawa peristiwa ini terjadi sebelum Yusuf diangkat menjadi nabi. Ada juga yang berpendapat bahawa kehendak dan tekad wanita itu sudah sedemikian bulat. Dia sudah lama merancangnya, bahkan berkali-kali berusaha dengan pelbagai cara yang halus. Tekadnya kali ini adalah untuk melakukan sesuatu. Adapun tingkat kehendak Yusuf AS baru pada tahap terlintas dalam fikirannya. Demikian juga yang dihuraikan oleh Muhammad Said Tantawi. Said Qutb juga berpendapat sedemikian. Tulisnya, wanita berkendak melakukan suatu perbuatan nyata, sedang Yusuf berkendak dalam bentuk kehendak hati. Profesor Dr. Muhammad Quraish Shihab menjelaskan kalimah al-fahsya bermaksud perbuatan yang sangat keji. Kalimah ini digunakan Al-Quran dalam konteks hubungan dua lawan jenis yang tidak sah dan difahami sebagai zina. Manakala bagi lafaz innahu min ibadinal mukhlasin bermaksud sesungguhnya dia termasuk hamba-hamba kami yang terpilih. Ia merupakan pernyataan daripada Allah Subhanahu Wa Taala bersangkutan Yusuf alaihissalam. Sekaligus ia bukti bahawa syaitan tidak akan berhasil mempengaruhinya. Kerana seperti yang diketahui, Iblis sendiri mengakui di dalam surah Sad ayat ke-82 dan 83 yang bermaksud, "Demi kekuasaanmu, aku pasti akan menyesatkan mereka semuanya, kecuali hamba-hambamu al-mukhlasin yang terpilih." Di atas telah dinyatakan bahawa Yusuf AS adalah seorang dari hamba Allah yang terpilih. Sidang pendengar yang dirahmati Allah, Profesor Dr. Tengku Muhammad Hasbi Ash-Shiddieqy menulis kitabnya Tafsir An-Nur mentafsirkan ayat ke-24 surah Yusuf ini dengan menyatakan bahawa isteri Al-Aziz telah membulatkan tekadnya untuk menyakiti Yusuf kerana Yusuf terus-menerus menolak rayuannya. Padahal dia merasai isteri Al-Aziz adalah wanita tuan rumah, sedangkan dirinya adalah budaknya. Namun dengan ajakan itu bererti dia telah menghinakan dirinya. Kemahuannya itu timbul setelah habis daya upayanya merayu Yusuf yang terus-menerus menolak keinginannya. Yusuf pun menguatkan hatinya untuk menolak keinginan isteri Al-Aziz. Yusuf tidak melakukan kekerasan untuk menggagalkan hawa nafsu perempuan tersebut. Seandainya dalam dadanya tidak terdapat perasaan yang halus yang diilhamkan oleh Allah, iaitu mencuba lari keluar, para ulama mempunyai beberapa pendapat dalam mentafsirkan ayat ini. Ada yang berpendapat bahawa pada saat itu setelah Yusuf terus-menerus mendapat rayuan dan pujukan, timbullah keinginan Yusuf memenuhi kehendak perempuan itu. Tetapi segera datang bisikan dari Allah yang menyebabkan dia membatalkan niatnya daripada meneruskan kehendaknya itu. Ada pula yang berpendapat bahawa dalam hati Yusuf tidak pernah timbul keinginan untuk memenuhi kemahuan isteri Al-Aziz kerana terlebih dahulu telah melihat keterangan Tuhannya. Ada juga yang menyatakan bahawa bukanlah suatu keajaiban jika timbul sekadar keinginan dari seorang yang masih muda belia, asal tidak jadi berbuat demikian. Ringkasnya, semua sependapat bahawa Yusuf tidak membuat kejahatan yang dikendaki oleh isteri Al-Aziz. Hanya saja ada yang berkata, bukan sahaja Yusuf tidak mahu berbuat demikian, bahkan menginginkannya pun tidak, kerana dia telah lebih dahulu melihat petunjuk Tuhan. Ada keinginan dari Yusuf untuk berbuat selingkuh, tetapi segera datang keterangan daripada Allah SWT yang menghalangnya daripada berbuat demikian. Profesor Dr. Tengku Muhammad Hasbi Ash-Shiddieqy mengutamakan tafsiran yang telah dikemukakan, iaitu isteri Al-Aziz berkeinginan untuk menyakiti Yusuf kerana terus-menerus rayuannya ditolak. Sebaliknya, menerima perlakuan seperti itu, Yusuf juga ingin membalasnya dengan kekerasan. Tetapi hal itu tidak jadi dilakukan kerana timbul fikiran untuk melarikan diri. Demikianlah Allah Subhanahu Wa Taala memperlakukan Yusuf, kerana dia telah menyiapkan Yusuf untuk memikul beban risalah di masa yang akan datang dan untuk memalingkannya daripada kejahatan dan kekejian. Maksud untuk memalingkannya dari kejahatan dan kekejian ialah fikiran Yusuf tidak pernah tertuju untuk melakukan kejahatan dan kekejian dan hanyalah digoda untuk berbuat jahat. Yusuf AS adalah termasuk dalam kalangan orang yang telah dipilih Allah untuk mentaatinya dan dibersihkannya daripada semua kerisauan. Manakala Profesor Dr. Haji Zainal Arifin Zakaria melalui kitabnya Tafsir Inspirasi menjelaskan tafsiran bagi ayat ke-24 surah Yusuf ini dengan menyatakan bahawa sungguh perempuan itu telah berkehendak kepadanya, iaitu Yusuf. Yusuf pun berkehendakkan kepadanya. Sekiranya dia tidak melihat tanda dari Tuhannya, demikianlah kami palingkan darinya keburukan dan kekejian. Sungguh Yusuf termasuk hamba kami yang terpilih. Ayat ini tidaklah menunjukkan bahawa Nabi Yusuf AS mempunyai keinginan buruk terhadap perempuan itu. Tetapi godaan itu sedemikian besarnya sehingga sekiranya dia tidak dikuatkan dengan keimanan kepada Allah, tentu dia jatuh ke dalam kemaksiatan. Wujud manusia yang dapat bebas daripada dosa bukan kerana sifat-sifat zahir dirinya yang lemah, tetapi kerana Allah. Sidang pendengar yang dimuliakan, demikianlah tafsir bagi ayat ke-24 surah Yusuf menurut pentafsiran oleh ulama. Ayat ke-24 surah Yusuf ini mengisahkan fitrah manusia yang bersyahwat terhadap jantina yang berbeza. Wanita itulah yang terdahulu menggoda Yusuf untuk bersamanya, namun Yusuf enggan dan menolak. Pilihannya untuk menolak adalah atas dasar ilmu Allah yang menjaga diri Yusuf sebagai nabi dengan disucikan dan dibersihkan daripada sebarang dosa. Maka Yusuf tidak melakukannya dan bebas daripada penzinaan yang dimurkai Allah. Perbuatan menuju zina adalah ditegah sebagaimana perintah di dalam Al-Quran. Apatah lagi perbuatan zina itu sendiri adalah maksiat yang dibenci dan dimurkai Allah. Sebelum ini pernah tular satu video seorang kaunselor Islam Malaysia yang menyatakan bahawa masyarakat kini ramai yang terlibat dalam maksiat ini dengan menjadi sugar baby daripada kalangan remaja maupun sugar daddy daripada kalangan yang berusia. Hal ini sangat membimbangkan kerana seakan ia dianggap tempat pemuas nafsu dan sumber kewangan tanpa memikirkan dosa dan akibat perbuatan itu. Manusia sememangnya mempunyai fitrah dan kecenderungan terhadap berlainan jantina. Namun ia perlu dikawal daripada menjadi maksiat dan dosa. Antara cara utama yang perlu dilakukan adalah dengan menundukkan pandangan baik daripada kalangan lelaki maupun wanita. Sebagaimana firman Allah Ta'ala dalam surah An-Nur ayat ke-30 dan 31. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Kullil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum. Zalika azka lahum. Innallaha khabirum bima yasna'un wa kullil mu'minati yaghdudna min absarihin wa yahfazna furujahun. Katakanlah wahai Muhammad kepada orang lelaki yang beriman supaya mereka menyekat pandangan mereka daripada memandang yang haram dan memelihara kehormatan mereka yang demikian itu lebih suci bagi mereka. Sesungguhnya Allah amat mendalam pengetahuannya tentang apa yang mereka kerjakan. Dan katakanlah kepada perempuan yang beriman supaya menyekat pandangan mereka daripada memandang yang haram dan memelihara kehormatan mereka. Permulaan syahwah adalah dengan tidak menjaga pandangan. Seperti mana dalam kisah Nabi Yusuf dalam ayat ke-24 ini, bahawa wanita itu tertarik dengan ketampanan Nabi Yusuf AS dengan melihat perkembangan diri Yusuf sejak kecil hingga dewasa. Maka akibat tidak menjaga pandangan ini akan membawa kepada hilang kawalan diri yang menjerumuskan diri dalam lembah kehinaan zina. Na'udzubillah min zalik. Sidang pendengar yang dimuliakan, antara pengajaran yang boleh kita ambil daripada tafsir ayat ke-24 surah Yusuf ini ialah sebagai Muslim, kita perlu menjaga pandangan daripada melihat bukan mahram kerana ia adalah punca kehilangan kawalan syahwah. Umat Islam perlu menjaga diri daripada melakukan perkara yang dimurkai Allah, khususnya zina dan perbuatan yang mendekati zina. Setiap Muslim perlu mempunyai sifat ihsan, iaitu merasa seolah-olah dirinya melihat Allah ataupun merasa Allah melihat dirinya. Hal ini supaya kita dapat menjaga diri daripada melakukan dosa dengan merasa malu kepada Allah yang mengetahui apa yang kita sedang lakukan. Sidang pendengar yang dirahmati Allah, sekian sahaja rancangan tafsir Al-Quran pada hari ini. Semoga kita semua mendapat manfaat daripada perbincangan ilmu ini. InsyaAllah, mudah-mudahan kita akan bertemu lagi pada siri rancangan tafsir Al-Quran yang akan datang. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.